Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and selamat pagi tuan-tuan, puan-puan. Kota Kinabalu bukanlah bandara yang asing bagi saya. Pada 2-3 tahun lepas, hampir 2 minggu sekali saya akan datang ke Kota Kinabalu. Ketika itu, sebab pada masa itu saya baru saja mau memulakan projek aeroport di Kota Kinabalu at that time. Jadi saya mengenali Kota Kinabalu ini seperti ramai rakan-rakan daripada Kota Kinabalu, daripada Majlis Perbadaran Kota Kinabalu, CM Corporator dan sebagainya. Okey, saya diamanahkan untuk bercerita sedikit mengenai IBS ya. Kalau dulu di zaman saya ini angkatan sama Dr. Kamaluddin. Saya graduate pada tahun 89. Jadi saya dulu IBS ini tidak jadi satu perkataan yang biasa didengar ketika itu. Ketika itu kita memanggil ini sebagai pembinaan pasang siap begitu kan. Jadi saya didedahkan dengan pembinaan pasang siap ini sejak tahun 90. Sudah menceburi bidang ini. Umur saya sudah masuk 50 tahun. Jadi lebih daripada 25 tahun dalam bidang inilah. Turun, naik, jatuh, rebah, naik lagi. Sudah. Ketika ini saya menjadi pegawai eksekutif, ketua pegawai eksekutif Precast Products Sdn Bhd. Precast Products Sdn Bhd ialah anak syarikat kepada sebuah public company, iaitu di bawah KB Malaysia Berhad. Jadi sedikit pengenalan mengenai KB Precast ya. It belongs to Government Link Company sebenarnya ya. Menceburi bidang manufacturing of precast component atau ABS component. We started dengan memprecast manufacture hollow core slab dan kemudian column, precast beam, dan pada 2013 they started to go into precast wall bearing system. Jadi kita punya factory ini telah beroperasi sejak tahun 1984 sebelum saya join KB lagi. Jadi dulu memang kita start benda ini dengan hollow core slab dan lokasi factory kita is di Senawang. Kalau yang familiar dengan Semenanjung, Senawang ini terletak di selatan Kuala Lumpur, lebih kurang dalam 45 minit daripada KLIA. Ya, jadi kilang kita ini terletak di satu kawasan industrian seluas 16 ekar. Ya. Seperti biasanya kita punyai production capacity yang tinggi, yaitu lebih kurang 100 meter padu konkrit setiap tahun lah, nilai meter padu konkrit untuk pengeluaran. Okey. Jadi building products yang kita keluarkan di syarikat kita ini ialah yang seperti saya katakan tadi, hollow core slabs. Hollow core slabs ini ialah hollow core untuk flooring system menggunakan kaedah pre-stressing. Ya, jadi span yang dia boleh pergi sampai ke 16 meter panjangnya daripada satu itu Jadi dia boleh sesuai untuk bangunan-bangunan komersial, sekolah, institution. Kalau tuan-tuan pernah pergi ke Giant atau pergi ke apa itu lagi, itu kebanyakan menggunakan hollow core slab system. Dia punya pembinaan, di mana pembinaannya mengambil masa lebih kurang 7 bulan ke setahun paling lama, walaupun bangunan itu besar.
Jadi bagaimana kita mencuburi bidang ini? Dulu kita start sebenarnya dengan kolaborasi bersama dengan JAX Engineering daripada Finland ya dulu. Kilang ini dibina atas ekspertis yang kita beli daripada Finland. Sebab Holoko ini memang orang kata famous daripada Scandinavian country. Jadi kita membeli extrusion machines, precision jacks and all this daripada Finland. Kemudian pada tahun 2013 baru saya masuk ke precast products. Saya membawa know-how on precast load bearing wall untuk mass housing. Inilah lebih kurangnya kita punya precast plant di Senawang. Ya. Yang ini ialah kita punya batching plant dan silo. Factory covered factory untuk pengeluaran Holoko dan juga RC. Ini ialah apa itu bagaimana ABS Component Manufacturing Facilities yang disusun atur dalam covered hall. Di sini ialah production of kita punya Holoko. Kalau kita tengok Holoko is actually, yang kurang faham Holoko ialah slabs yang ada voids ya, yang kita keluarkan. Jadi setiap pengeluaran kita ini daripada sini sampai ke hujung sana itu 120 meter. 120 meter Holoko, dan kemudian kita potong dia mengikut kehendak pelanggan. Ada yang mau 8 meter panjang, ada yang mau 12 meter panjang, kita akan potong dia mengikut kehendak pelanggan. Memotong itu menggunakan diamond cutter. Ya. Size Holoko ini ialah standard size, dia punya lebarnya 1.2 meters. Cuma dia punya depth berbeza-beza according to the design, daripada 200 mm kepada 500 mm depending kepada loading requirement of the client. Okey, di sebelah sini pula sebenarnya ialah RC section di mana kita produce RC dan sebagainya, staircases, wall, beam, precast beam di sebelah sini. Jadi dari segi pembenahan teknologi, dulu memang kita mengeluarkan perbelanjaan yang agak besar juga. Dari segi peralatan seperti extrusion machine seperti ini, sorry ya, extrusion machines ini sekarang harganya dengan kita yang kecil ni 1.5 million satu set lah, dengan itu, dengan cutter dia, dengan apa. Dulu kita beli 1 million, sekarang mungkin 1.5 million dan lebih kurang. Ini memang teknologi dari Finland yang kita guna pakai di sini. Tapi alhamdulillah dalam bisnes ini, Holoko ini, permintaan setiap tahun itu dia stabil, sentiasa ada. Ya, dia stabil. Jadi dalam setahun itu kita keluarkan lebih kurang dalam lebih daripada 100,000 square meters untuk Holoko. Jadi permintaan itu stabil. Setiap tahun bisnes yang masuk itu kepada kita Holoko saja lebih kurang 30 to 40 million of businesses from Holoko slabs alone. Supply for Holoko slab. So orang kata investment on this machine is actually orang kata memulangkan hasil yang baik. Ya. Begitu juga dengan mesin-mesin yang lain seperti ini, all this. Jadi kita punya investment on the factory at that time is considerably high at that time in comparison now. We invested around 11 million on machinery alone, you know, termasuk tanah, termasuk apa. Jadi tapi factory ini kita dah start pada tahun 84 sehingga sekarang dah melebihi, sudah berapa tahun tu ya? 30 tahun ada ya? 30 tahun. Ya. So what I'm trying to say,
when there is a good products, good engineering products, they can survive through time. Saya rasa dengan apa ni SME government punya allocation 500 million untuk termasuk juga manufacturing, mungkin capital venture, mungkin penggiat-penggiat industri di sebelah sini mungkin boleh untuk menceburi bidang ini dengan bantuan soft loan daripada government yang saya difahamkan lebih kurang 4% faedah, kadar faedah, ya. Sekarang ini saya rasa kalau kita nak buat very simple production line untuk ini, kita kena spend 5 to 6 million lah. Jadi ini ialah sesuatu yang sustainable. Kalau kita projek kadang-kadang kita dapat projek yang harganya 50 juta, 100 juta, dah sebenarnya dia punya prelim pun dah 5-6 juta, kan? Jadi tak jadi masalah lagi dengan bantuan kerajaan melalui SME Bank yang 500 juta tersebut. Jadi kalau tuan-tuan tengok, kalau pekerjanya itu memang kurang, okay? Dan inilah holoko yang kita extrude daripada this machine. Ini konkret dituang di sini dan dia extrude macam kita buat kuih semprit tu. Dia keluar gitu, keluar berjalan dia mesin ini, kan. Di bawah ini dia ada stressing cable yang sudah kita stress. Kita stress dan kemudian kita jalan sampai 120 meter, kita pindah bed yang lain. Yang ini dibiarkan dia matang. Biasanya matang ini mengambil masa 18 jam. Besok paginya kita crush konkrit tu, cube tu. Kalau kekuatannya sudah mencapai yang apa yang kita mau, 30 Newton per millimeter square biasanya, baru kita potong dia punya kabel. Jadi dia stres lah, baru kita potong ikut kehendak pelanggan. Pelanggan kita ini datangnya sampai ke Sarawak, sampai ke Bintulu. Jadi kita hantar sampai ke Bintulu ini memakai batch. Kita hantar ke Indonesia, kita hantar ke Singapura. Kalau ke Singapura biasanya kita pakai land transport, yang paling murah menggunakan kereta api. Jadi kalau di Sabah ini saya rasa eloknya buat di Sabah, pasal Sabah ini agak jauh. Bintulu pun disebabkan oleh jauh itu, harga barang itu lebih murah daripada harga transportation. Harga barang lebih murah daripada juga harga transport. Pasal di situ ada insuransinya apa semuanya. Tapi disebabkan projek-projek, misal kata Petronas memerlukan barang ini, dia sanggup membayar walaupun harga yang tinggi. Ya, tapi kalau untuk komersial kita kena fikirkan bagaimana produk-produk ini boleh diproduce di sebelah sini. Okey. Ini salah satu produk-produk yang dikeluarkan tadi yang saya ceritakan, kolom, precast kolom. Ini lubang grouting ya. Ini precast beam, ini holoko. Dia berlubang tengah. Kenapa dia berlubang tengah? Sebab kita mau ringankan komponen ini. Dia jadi ringan ya. Dan ini salah satu kita punya projek staircases. Ini holoko. Saya cuba share my humble experience dengan tuan-tuan semua. Inilah gambaran bagaimana susun atur komponen-komponen IBS di bangunan komersial, biasanya sekolah, giant apa lagi itu, yang begini, office block. Jadi biasanya kita ada kolom begini, ya, kita ada beamnya duduk di kobel begini atau nip ya. Kadang-kadang ceker ada yang tidak mau ada nampak kobel gini, tidak cantik katanya kan. Jadi apa yang kita buat, kita sembunyikan kobel ini ke dalam di sini. Dia begitu, jadi dia seperti beam. Kemudian baru holokonya duduk di atas ini.
Itu precast staircase, precast mid landing, precast wall, precast hollow core slab sebelah atas, dan itu precast deep wall. Ini ialah pemandangan selepas dipasang. Kalau kita lihat selepas dipasang, kita tidak ada lagi staging memang kita memerlukan itu, amat lapang, dan next trades akan masuk. Ini ialah giant di Kuala Lumpur. Jadi kawasan lapang, dia sesuai. Ini untuk bangunan komersial, car parks. Kita telah buat car parks bersama dengan Jawawaki di HKL. Kalau tuan-tuan pergi hospital Kuala Lumpur, itu ada car park setinggi, tak silap saya, 7 tingkat yang baru dibuat, baru dari semalam. Kita siapkan dalam masa 7 bulan, daripada bawah hingga ke atas dalam masa 7 bulan. Dia punya klien masa itu JKR lah, di bawah Azman Jablus dia punya. Ini adalah aplikasi-aplikasi lain yang kita telah buat. Water tank, dan special application lah, manufactured products, JC9C dan sebagainya. This is actually the jetty that we do dekat Semenanjung di Lumut bukan precast slab. Ini lebih kurang dalam 2 km dengan precast pre-stress slab yang kita gunakan untuk buat jetty. Jadi saya cuba tunjukkan sini brief track record yang kita dah buat. Sebenarnya bukan untuk menambah dada, tapi untuk menunjukkan bahawa penggunaan IBS ini telah menjadi sesuatu yang sudah kebiasaan sebenarnya. Mungkin di sebelah sini belum lagi. Jadi business opportunity di sebelah sini untuk penggiat-penggiat industri itu amat terbuka luas. Kalau di Semenanjung, this is the projects yang itu kita gunakan. Dulu kita ada buat satu di Kuching, kidney dialysis. Di Sabah belum ada lagi. Mungkin dengan kolaborasi dengan penggiat industri di sini, kita boleh sama-sama untuk membuat projek bersama dan transfer teknologi bersama dengan penggiat dari Sabah. Ini projek sekolah yang kita buat di Semenanjung. Kita ada lebih kurang dalam 30 biji sekolah. Dulu saya buat di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia ketika itu. Ini salah satu dia punya ini proses pemasangan. Kalau kita lihat beamnya di sini, kolomnya di sini, dan actually the hollow core. This is the hollow core. Pemasangan hollow core. Jadi kita tak perlu lagi backworks, formwork gitu kan. Saya lebih suka lepas ini kalau ada pertanyaan daripada the floor untuk saya menjawab. Saya ingin share pengetahuan dan sama-sama bagaimana kita boleh menggiatkan lagi industri. Ini ialah precast load bearing wall yang kita buat di Universiti Malaysia Pahang untuk asrama. Ini ialah hollow core yang kita transport ini menaiki train ke Singapura ini. Sepanjang 14 meter panjang untuk Hewlett Packard Singapore.
yang kita supply daripada Senawang menggunakan kereta api terus ke Singapura. Sebab itu kalau sebelah sini memang kita menggunakan bus sampai ke Bintulu dulu memang agak mahal dari transportation. Jadi memang amat strategik sebenarnya untuk ada daya di sebelah sini untuk mengeluarkan discount produk di sebelah sini. Marketnya mungkin di Kota Kinabalu, di Bintulu dan seterusnya. Okay, selain daripada itu, saya mengalung-alungkan allocation kerajaan 500 juta untuk penggiat industri, yang saya rasa penggiat industri sepatutnya memang merebut peluang ini untuk mendapatkan bantuan. Kalau pengalaman saya lah, kalau kita ingin membuat production line ataupun factory, minimal kita memerlukan 6 juta untuk yang minimal requirement 6 juta. Dia akan berupaya untuk mengeluarkan precast RC punya produk seperti column, beam, slab, dan maybe precast planks, staircases dan sebagainya. Kalau perlu mengeluarkan hollow pula, jadi investment akan menjadi lebih tinggi, sebab mungkin mencapai ke 15 juta disebabkan oleh hollow core ni memerlukan machine is not made in Malaysia. That orang Malaysia belum lagi mampu untuk mengeluarkan mesin extrusion ni. Yang mengeluarkannya biasanya negeri Scandinavia, Finland, Jerman. Italian try to do but they're not so good dia punya mesin. Jadi harga mesin pun 1.5 million. Lagi satu, extrusion machine ni dia punya komponen pasal dia menggunakan auger system, auger di samping stamping ya. Jadi dia punya auger ni lebih kurang dalam 10 bed atau dalam 25,000 meter padu kita kena tukar. Jadi punya auger ni memang orang kata kalau kita beli daripada overseas, kita harganya mahal. Jadi industri apa yang kita buat sekarang ni, saya beli yang baru, saya reverse engineering, saya suruh foundry di Malaysia buat. Kalau saya beli daripada Finland, dia boleh capai 25,000 meter square pengeluaran. Yang lokal ni, the best I can do 15,000. Jadi dia punya metallurgy itu masih kita belum dapat lagi of that component. Itu yang selalu kita kena tukar. Jadi this is the area yang kita kena improve. Tapi kalau kita tak buat trial and error, kita tak akan dapat. Okey, sekian saja saya punya ucapan. Kalau ada persoalan, hal-hal yang praktikal, pembinaan, dipersilakan.